Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini, umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Setelah sehari, aku menghabiskan masa di Tashkurgan, melihat kehidupan masyarakat Tajik di sekitar bandar ini. Aku dan Susan, pengembara solo dari Spanyol ini, mengayuh di sepanjang lebuh raya Karakoram, menikmati pemandangan yang mengagumkan di sekitar kawasan ini. Kami meneruskan lagi perjalanan kami di kawasan pergunungan Karakoram ini, melihat lebih banyak tempat-tempat yang menarik di sepanjang jalan ini, dan kembali menuju semula ke Bandar Kashgar. Jun 2014. Aku masih lagi mengayuh di pergunungan Karakoram. Setelah sehari suntuk kami mendaki, kami tiba di puncak yang tertinggi di sini, iaitu sekitar 4,200 meter di atas paras laut. Dan dari situ, kami mula mengayuh laju menuruni bukit-bukit di sini, menarik nafas lega sambil merehatkan kaki kami. Kami bergerak dengan agak laju, sekitar 50 km sejam, membiarkan graviti untuk menolak kami ke hadapan sambil menikmati pemandangan yang menakjubkan di sini. Keadaan di sini lebih kurang sama semasa aku mengayuh di Mongolia dan di Tibet. Haiwan-haiwan ternakan orang-orang tempatan di sini kelihatan bebas bergerak di jalan-jalan di sini. Kami meneruskan kayuhan kami agak mudah kerana kami menuruni ke kawasan yang lebih rendah dari ketinggian 4,200 meter hingga ke 3,600 meter dari paras laut. Kami mengayuh menuju ke antara tempat yang terindah di sepanjang kawasan pergunungan Karakoram ini, iaitu Tasik Karakul, sebuah tasik yang berada di altitude yang tinggi, iaitu 3,600 meter dari paras laut. Apabila kami sampai ke bahagian selatan tasik tersebut, kami bernasib baik kerana terserempak dengan acara perkahwinan tradisional orang-orang Tajik. Kami dipelawa untuk menyertai majlis perkahwinan Tajik ini yang kelihatan amat menarik dan eksotik. Mereka memberitahuku yang orang-orang Tajik di Xinjiang ini lebih mengamalkan budaya tradisional mereka berbanding saudara mereka di Tajikistan sendiri. Kami juga dipelawa untuk mencuba beberapa jenis makanan tradisional mereka. Makanan dan muzik tradisional mereka kelihatan lebih kurang sama dengan makanan dan muzik tradisional orang-orang Uighur.
Kami kemudiannya tiba di pertengahan Tasik Karakul dan berhenti serta berehat di sebuah perkampungan kecil etnik minoriti bangsa Kyrgyz. Kehidupan masyarakat Kyrgyz ini kelihatan agak berbeza berbanding dengan saudara mereka di Kyrgyzstan. Orang Kyrgyz yang tinggal di wilayah Xinjiang ini masih lagi berpegang kuat pada budaya mereka dan tidak terpengaruh dengan budaya masyarakat Rusia seperti saudara mereka di Kyrgyzstan. Mereka juga masih bertutur dalam bahasa Kyrgyz yang asli berbanding dengan saudara mereka di Kyrgyzstan yang kebanyakannya mencampuri perkataan dalam bahasa Rusia di dalam bahasa mereka. Tetapi cara penyediaan makanannya tetap sama seperti di Kyrgyzstan. Kami dihidangkan makanan tradisional Kyrgyz yang selalu aku rasai semasa aku mengembara di Kyrgyzstan beberapa tahun yang lalu. Cara pemakaian mereka juga sama dengan pakaian tradisional masyarakat Kyrgyz di Kyrgyzstan. Setelah selesai kami makan tengah hari, aku dan Susan akhirnya mengayuh ke Tasik Karakul dan mencari tempat untuk memasang kemah kami. Kami memasang kemah masing-masing di tepi tasik tersebut dan menghabiskan masa berjam-jam menerokai kawasan di sekitar tasik ini yang dikelilingi oleh kawasan pergunungan Pamir yang indah diliputi dengan salji yang tebal di puncak-puncaknya sebelum matahari terbenam. Personally, Tasik Karakul ni adalah salah satu highlight dalam kayuhan saya di sepanjang Karakoram Highway ni antara Tashkurgan dengan Kashgar. Masa saya mula-mula mengembara dengan basikal 4 tahun yang lepas, saya selalu tengok blog pengembara yang lain, terutamanya blog orang-orang yang mengembara di negara China. Dan saya amat teruja apabila melihat gambar-gambar yang diorang sharekan dalam blog diorang ni mengenai pengembaraan diorang ni di Karakoram Highway, terutamanya di Tasik Karakul ni. Mungkin kerana Tasik ni dikelilingi oleh kawasan pegunungan yang diliputi salji yang tebal. Jadi bila tiba di waktu pagi ataupun petang, pemandangan di sekitar Tasik ni amat menakjubkan, terutamanya apabila angin menjadi tenang. Air daripada tasik tu kelihatan seperti sebuah cermin yang refleks balik pemandangan gunung-gunung yang diliputi salji tu. Dan saya rasa lega bila-bila saya berada di tempat-tempat macam ni, kerana setelah berhari-hari saya mengayuh mendaki kawasan pegunungan, kepenatan melawan angin yang datang daripada arah depan dan sebagainya, tetapi ganjaran dia berbaloi bila saya dapat menikmati keindahan tempat-tempat seperti ini, dan ia memberikan saya satu motivasi yang amat kuat untuk meneruskan perjalanan saya yang masih jauh lagi tu. Apabila petang menjelang, keadaan di sekitar tasik ini kelihatan begitu indah dan aku tidak mampu membuat apa-apa kecuali berdiam diri dan melihat kawasan pergunungan di sekitar Tasik Karakul ini bertukar-tukar warna apabila tiba masanya untuk waktu siang meninggalkan bumi Xinjiang ini. Dan apabila tibanya waktu malam, Bima Sakti kelihatan berdiri megah di langit, menerangi bumi Xinjiang ini di waktu malam. Dan seperti biasa, aku bergerak perlahan-lahan, menjamah sarapan pagiku sambil menikmati keindahan di sekitar tempat ini semasa waktu pagi masih lagi muda. Aku merasa amat bertuah kerana masa aku tidak lagi ditentukan oleh rutin harianku seperti mana kehidupanku di kota beberapa tahun yang lalu.
Walaupun kehidupanku lebih mudah dan selesa semasa aku hidup seperti biasa di kota, tetapi di sini aku merasa amat bebas dan dapat menghirup udara yang segar di dalam setiap nafasku. Aku bersyukur kerana aku diberi suatu nikmat yang dikehendaki oleh setiap insan, iaitu kebebasan. Aku bebas untuk mengembara ke mana-mana sahaja. Dan aku bebas dari segala masalah kehidupan di kota. Dan aku sedar apabila mindaku bebas dari pelbagai masalah, jiwaku menjadi tenang dan ia memudahkan aku untuk menumpukan sepenuh perhatianku dalam perjalananku. Untuk menumpukan sepenuh perhatianku untuk mencari dan mengenal diriku sendiri. Aku kemudiannya meneruskan lagi perjalananku, meneruskan kayuhanku menuju ke utara untuk kembali ke Bandar Kashgar yang terletak cuma kurang dari 200 km dari Tasik Karakul ini. Kayuhanku menjadi mudah setelah meninggalkan Tasik Karakul kerana aku banyak menuruni bukit dari ketinggian 3,600 meter altitude hinggalah ke lebih kurang 1,200 meter altitude di Bandar Kashgar. Dan di sepanjang laluanku itu, aku banyak melihat pemandangan yang mengagumkan di sekitar kawasan pergunungan ini. Tetapi cabaran di sini adalah keadaan jalannya yang tidak begitu baik kerana setengah jalan di sini masih lagi belum siap dibina sepenuhnya. Dan banyak lori-lori yang lalu di sepanjang jalan ini menuju ke Kashgar. Aku juga mengayuh dengan berhati-hati kerana jalannya yang sempit dan curam semasa aku mengayuh semakin hampir dengan Kashgar. Apabila petang menjelang, cuaca bertukar menjadi tidak begitu baik dan aku segera mencari tempat untuk memasang kemahku sebelum dilanda hujan yang lebat. Dan keesokan paginya, aku meneruskan lagi kayuhanku yang cuma kurang dari 70 km untuk sampai ke Bandar Kashgar. Aku mula melalui kampung-kampung Uighur dan berhenti sementara untuk memakan sarapan pagi sebelum meneruskan lagi perjalananku untuk pulang semula
dan berehat beberapa hari di Kashgar. Aku berhenti untuk berehat beberapa kali di sini akibat cuaca yang terlalu panas semakin hampir aku di Kashgar. Dan apabila aku tiba semula di Kashgar, aku berhenti dan berehat lagi beberapa hari di sini. Dan apabila saya dan Susan sampai semula di Kashgar, kami akhirnya berhenti lagi sekali untuk berehat di hostel yang sama. Susan akhirnya mengayuh semula di jalanan 2 hari selepas tu menuju ke sepadan Kyrgyzstan di Irkutsk Pass, dan saya duduk lagi di Kashgar selama lebih kurang 5 hari dekat situ untuk menunggu bulan Ramadan. Dan apabila menjelangnya hari pertama di bulan Ramadan, itulah kali pertama saya ada satu pengalaman untuk berpuasa di Kashgar. Dan ia adalah satu cabaran yang baru bagi saya kerana berbanding dengan di Malaysia, puasa di Kashgar mengambil masa lebih kurang 20 jam kerana waktu siangnya yang terlalu panjang di pertengahan musim panas pada waktu itu. Dan bukan itu saja, Kashgar ni terletak di penghujung gurun Taklamakan. Tempat tu kering, berhabuk dan panas. Suhu pada waktu siang adalah lebih kurang 45 hingga ke 50 darjah Celsius di Kashgar. Dan pada hari kedua bulan Ramadan, aku menyambung pengembaraanku untuk ke Irkutsk Pass di sempadan Kyrgyzstan. Cuaca mula panas seawal jam 9 pagi. Irkutsk Pass, sempadan yang menyambungkan negara China dan Kyrgyzstan, terletak kira-kira 280 km di barat Kashgar. Cuaca yang terlalu panas menyebabkan aku terpaksa berpuasa cuma setengah hari di sini. Dan pada satu ketika, aku hampir pitam kerana mengayuh berjam-jam di dalam kepanasan yang melampau. Jarak antara pekan-pekan kecil amat jauh di sini. Tiada pokok-pokok atau bangunan-bangunan di sini untuk aku berteduh. Tiada awan-awan yang boleh melindungiku dari pancaran matahari yang begitu kuat. Aku mengambil masa 3 hari untuk sampai ke Irkutsk Pass. Dan apabila aku tiba kurang dari 100 km dari Irkutsk Pass, aku mula melihat orang-orang Kyrgyz di sini dan kenderaan-kenderaan yang mempunyai nombor pendaftaran Kyrgyzstan. Semakin hampir untuk aku menyeberangi negara Asia Tengah ini.
pengembaraanku di Asia Tengah bakal bermula tidak lama lagi. Dan aku akan meninggalkan negara China yang mempunyai banyak pemandangan yang indah dan memberikan aku banyak pengalaman pahit dan manis sepanjang aku mengembara di sini. Pengalaman yang banyak mendewasakan diriku. Pengalaman yang membuatkan aku mula melihat kehidupan dunia ini daripada perspektif yang berbeza. Pengalaman yang banyak mengajar aku untuk menerima dengan reda segala apa yang datang di dalam kehidupanku, yang baik ataupun yang buruk.